Had umur perkahwinan bawah umur iaitu 18 tahun bagi lelaki dan 16 tahun untuk wanita di Kedah kekal. Eskonya Halimatul Saadiah Saad berkata, sebarang proses pindaan memerlukan tempoh panjang termasuk mendapat perkenan daripada Sultan Kedah yang merupakan Ketua Agama Islam Negeri. Bagaimanapun, katanya Kedah bersedia untuk mengkaji semula cadangan jika wujud keperluan pada masa hadapan. Selasa lalu, Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat berkata peringkat akhir draft pelan strategi kebangsaan bagi menangani masalah perkahwinan bawah umur sedang dilakukan. Draft itu akan memberikan pindaan Akta Undang-Undang Keluarga Islam 1984 dengan menetapkan umur minimum perkahwinan bagi wanita kepada 18 tahun. Bagaimanapun, enamen serta had umur itu boleh dipinda jika negeri bersetuju cadangan berkenaan. Setakat ini, Kedah antara 7 negeri yang tidak bersetuju, manakala 7 negeri lain setuju.